Assalamualaikum dan salam sejahtera Saya Muhammad Aisyah Bibidin Nombor pelajar 840709085307001 Merupakan pelajar bagi kursus MPU3182 Penghayatan Etika dan Peradaban 2 Di Universiti Terbuka Malaysia OUM Video ini disediakan sebagai tugasan kursus di bawah seliaan e-tutor saya Dr. Abu Zarin bin Selamat. Tajuk video saya ialah, Hak Asasi Manusia dalam Perlembagaan Persekutuan. Semoga video ini dapat memberi manfaat dan kesedaran tentang pentingnya hak asasi dalam kehidupan seharian sebagai rakyat Malaysia. Apa itu Perlembagaan Persekutuan? Perlembagaan Persekutuan ialah undang-undang tertinggi negara kita. Digubal pada 31 Ogos 1957, ia menetapkan struktur kerajaan kuasa undang-undang dan hak-hak rakyat. Dalam konteks Perlembagaan Persekutuan Malaysia, terdapat sembilan perkara utama yang termasuk dalam bahagian dua, perkara lima hingga tiga belas, setiap satu adalah bentuk hak asasi yang dijamin kepada semua rakyat Malaysia. Di sini saya akan membincangkan empat perkara di dalam hak asasi manusia mengikut perlembagaan Persekutuan Malaysia. Yang pertama di dalam perkara yang kelima, kebebasan diri. Ianya menyatakan bahawa seseorang tidak boleh dilucutkan nyawa atau kebebasan dirinya kecuali mengikut undang-undang. Jika seseorang dihukum untuk jenayah kecil, hukumannya mestilah setimpal dengan jenayah yang dilakukannya apa yang kita panggil sebagai hukuman sepadan Sebagai contoh, seorang lelaki tidak boleh dipotong tangannya kerana dia telah mencuri wang sama ada kecil atau besar Hukuman harus dihadkan kepada hukuman-hukuman penjara mengikut undang-undang jenayah Perkara lima juga memperuntukkan tentang hak untuk hidup Mahkamah-mahkamah di Malaysia telah mentafsirkan frasa hak untuk hidup sebagai hak untuk mata pencarian. Hak untuk hidup adalah hak untuk mencari rezeki. Apa maksud hak kepada mata pencarian? Ini adalah hak seseorang untuk bekerja dengan aman dan selesa di tempat kerja anda dan gaji mestilah diterima dan cukup di sisi undang-undang atau anda boleh memilih untuk menjalankan perniagaan yang menjana pendapatan. Hak ini tidak boleh diambil atau dilucutkan daripada anda. Yang kedua adalah perkara lapan berkenaan dengan kesaksamaan, equality, yang menyatakan bahawa semua orang adalah sama rata di sisi undang-undang dan undang-undang harus melindungi semua orang secara sama rata. Semua tertuduh untuk sesuatu jenayah hendaklah dilayan dengan keadaan yang sama untuk kesalahan yang sama jika seseorang itu lahir di Pahang tiada siapa boleh menghalangnya daripada bekerja di Kuala Lumpur seseorang yang dilahirkan di Sabah dibenarkan bekerja di Kuala Lumpur seseorang itu juga tidak boleh dihalang daripada membeli memiliki atau menjual tanah memulakan perniagaan atau pekerjaan dengan alasan dia mengenun agama atau kaum itu atau ini atau berlainan. Sebagai contoh, apabila bil elektrik anda iaitu bil tenaga nasional dihantar kepada anda, tidak kiralah apa kau anda, anda haruslah membayar bil anda berdasarkan jumlah elektrik yang anda telah gunakan. Perkara kesembilan pula mengenai kebebasan bergerak. Mengikut hak ini, anda boleh bergerak ke semua negeri di Malaysia dan apabila anda mengambil kereta dan berlepas dari kata Kelang untuk melawat saudara mara di Ipoh di Sepad dan Selangor tiada siapa yang boleh menghalang anda walau bagaimanapun jika anda telah melanggar mana-mana undang-undang jenayah polis berhak menahan anda daripada bergerak ke mana-mana tempat Perkara ke-10 pula mengenai hak kebebasan untuk bercakap, berhimpun dan berpersatuan perkara yang ke-10 menyatakan bahawa siapa dalam mana-mana persatuan atau parti yang menyertai atau menjadi ahli tidak sepatutnya terhalang anda boleh juga bercakap secara bebas tertakluklah kepada kebatasan-batasan tertentu dan tidak seharusnya mengancam perpaduan kaum atau agama anda juga bebas untuk menyertai mana-mana masyarakat parti politik atau mana-mana organisasi lain Bagaimanapun, parlimen mempunyai hak untuk mengawalnya. Sebagai kesimpulannya, hak asasi manusia bukan sekadar konsep perundangan. Ia adalah hak setiap insan untuk hidup bermaruah, bebas dan dilayan dengan adil. Perlembagaan persekutuan bukan hanya melindungi rakyat, tetapi menyatukan kita semua sebagai sebuah negara yang berprinsip tanggungjawab kita bukan hanya untuk memahami hak-hak ini tetapi untuk mempertahankannya untuk diri kita, keluarga dan generasi masa hadapan. Sekian daripada saya dan semoga perkongsian ini mendatangkan manfaat kepada kita semua. Assalamualaikum.